Pembedahan saraf yang menelan belanja sehingga RM1 juta di luar negara kini boleh dilakukan di Malaysia. Apa yang memberangsangkan, ia jauh lebih jimat dan boleh dilaksanakan dengan kos sekitar RM100,000. Pengurangan kos ketara itu dapat dilaksanakan hasil kerjasama pakar perubatan neuro dari Australia dan doktor perubatan Malaysia. Perunding pakar Neurological Hospital Kuala Lumpur, Dr. M. Ramesh berkata, kerjasama itu amat dialu-alukan kerana dapat membaiki teknik pembedahan yang diamalkan dalam negara sebelum ini. In this process for us also to learn newer techniques and better surgical modalities. We have put this case up for surgery to be telecast to the other neurosurgeons who are learning as well. Sementara itu, pakar bedah saraf terkemuka dunia dari Australia, Profesor Michael K. Morgan turut melakukan dua pembedahan saraf secara langsung sempena Kongres Pakar Bedah Neurological Asia ke-8. Ia dilakukan di Pusat Perubatan Gleneagles dengan dibantu perunding pakar bedah neuro, Dr. Jagdeep Singh. Kongres Pakar Bedah Neurological Asia ke-8 akan dirasmikan oleh Menteri Kesihatan, Datuk Seri Leo Tiong Lai pada Isnin.